Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey. Okay. Selamat menonton YouTube uh, webinar daripada SMK Perempuan Methodist Klang. Okey, baiklah. Diharap para penonton dapat kekal menonton hingga ke akhir siaran. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Yang dihormati dan diraikan eh penceramah kita iaitu Encik Muhammad Rizman bin Azhari yang berusaha Puan Sanjita Jiko, anak perempuan Jab Singh, pengetua SMK Perempuan Methodist Klang barisan pentadbir, guru-guru, eh, -guru, murid-murid yang disayangi, tuan-tuan dan puan-puan eh, -puan, sidang penonton alam maya. Syukur Alhamdulillah eh, pada pagi yang berbahagia ini kita diberi keizinan dan juga kelapangan eh, untuk sama-sama mengikuti webinar Dunia Cyber Fantasi Yang Sangsi. Kami mengalu-alukan kehadiran eh, penceramah iaitu Encik Muhammad Rizman Azhari kerana okay, sudi ha, ah, menerima lamaran eh, jemputan untuk membuat perkongsian eh, dalam majlis ilmu ini, ini. Terima kasih. Eh. Okay. Baiklah, seterusnya kami mengucapkan juga eh, selamat datang kepada para penonton alam maya eh, dan terima kasih eh, kerana sudi meluangkan masa pada cuti uh, minggu ini okay. dan sama-sama uh, lah kita uh, menuntut ilmu eh, dalam program ini. Okay. Untuk makluman para penonton, eh, webinar ini diadakan untuk memberikan pendedahan eh, tentang jenayah cyber eh kepada warga sekolah eh ibu bapa dan juga masyarakat eh serta murid-murid uh, eh yang lain pada alam persekolahan eh eh Bapak kata pepatah eh pen pencegahan lebih baik eh, daripada menangani okey sebagai membuka tirai pada pagi ini eh majlis dengan hormatnya mempersilakan saudara Izzuan Syah bin Ibrahim okey untuk memimpin bacaan doa dipersilakan berkatilah dan rahmatilah perjalanan majlis kami pada hari ini. Kuniakanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Kami memohon agar kami dapat menimba ilmu sebanyak mungkin supaya kami mampu memperkembangkan potensi sehingga menjadi hambamu yang engkau redai Ya Allah, kuniakanlah keberkatan ilmu kepada kami Sinarilah hati-hati kami dengan hidayahmu Sesungguhnya engkau lah Tuhan yang maha mendengar Lagi maha mengetahui Ya Zaljalal wal Ikram Hadiahkanlah kepada kami kesihatan anggota Kejekasan minda ketenangan jiwa dan kekuatan semangat. Kami memohon kepada engkau, Ya Allah, bantulah kami dalam menghadapi segala cabaran dan ringankanlah beban kami, Ya Allah. Sesungguhnya engkaulah yang maha berkuasa. Rabbana atina bid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina azaban nar. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sahām. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Okay, amin, amin ya Rabbal Alamin. Okay, terima kasih diucapkan kepada saudara Izzuan kita eh, atas bacaan doa tadi. Okay, seterusnya, majlis mempersilakan Puan Sanjita Diko, anak perempuan Jat Singh, pengetua SMK Perempuan Methodist Kelang untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Dipersilakan. ucapkan kepada yang dihormati Encik Rizman Azhari iaitu perunding forensik cyber kepada puan Syamimah kita moderator kita pada hari ini kepada guru-guru NGS -guru kepada murid-murid yang saya sayangi dan kepada ibu bapa yang hadir webinar kita pada pagi. Pada pagi ini, sekolah menganjurkan webinar yang bertajuk uh, tentang dunia cyber iaitu tentang fantasi yang sangsi ya. apa yang kita nak lihat pada hari ini adalah tentang cabaran dalam dunia teknologi uh, dan alam cyber masa kini seperti tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum, semua sedia maklum Sekarang ni kita banyak menggunakan uh, dunia cyber Untuk PDPR kita, untuk mencari maklumat Segala-galanya yang kita lakukan sekarang ini Pada zaman sekarang semuanya ada kaitan dengan dunia cyber Jadi kita amat berpuas Pada hari ini kita ada seorang penceramah yang sangat hebat ya, Iaitu Encik Rizman Yang saya nak ucapkan terima kasih ya, Encik Rizman kerana uh, meluangkan masa untuk bersama kami yang akan menyampaikan cabaran-cabaran yang dihadapi sekarang dan saya minta ibu bapa juga untuk mendengar ya eh, bersama anak-anak tentang uh, kita punya webinar pada hari ini kerana ada banyak maklumat penting yang ibu bapa juga perlu tahu bagaimana kita nak mengawal anak-anak kita dan bagaimana kita nak tahu the do and the don'ts dalam dunia cyber ini sebab kita tak mau kita kena tipu atau kita terjeratlah dengan apa-apa isu dalam dunia siaga. So, selamat menonton dan, dan uh, jaga diri masing-masing. Stay safe dan always remember MGS Nurturing Excellence. Thank you. Okey, baiklah. Eh. Terima kasih diucapkan kepada Puan Sanjita Diko, eh, pengetua SMK Perempuan Metodis, eh, atas ucapan alu-aluan tadi. Okey. Okay, baiklah, seperti yang kita tahu, eh, fantasi adalah perkara yang ah, tidak jelas. Eh. Ah, Berbalam-balam, Okey, apa lagi? Ah, memikirkan perkara yang indah-indah. Okey, so begitu juga dengan alam cyber. Eh. Kita tahu menggunakannya, Ya, betul tak? Tapi tak tahu ada banyak jenayah cyber yang berlaku di dalamnya Betul? So hari ini kita ingin tahu eh cara lebih jelas eh, riwayat alam cyber ini seperti tajuk webinar ha, pada hari ini iaitu dunia cyber fantasi yang sangsi. So apa yang ingin dikupaskan oleh penceramah kita ini sangat penting eh, dan penceramah kita ni tidak asing lagi lah eh saya perkenalkan eh yang sering dilihat di media-media masa dan juga media elektronik. Hmm, iaitu Encik Muhammad Rizman bin Azhari. Okey, selamat datang ya. Okey, sayang kumbang mencari makan terbang seiring di tepi kali. Selamat datang kami ucapkan moga diiring restu ilahi. Okey, selamat datang ya Encik, Az uh, Encik Rizman. Terima kasih. Sebelum kita uh, serahkan sepenuhnya kepada beliau, uh, kita berkenalan dulu lah sedikit uh, tentang beliau. Eh? Uh, beliau berasal daripada uh, utara, ya eh, iaitu Alustakda uh, Jauh nak? Uh, okay. So berpengalaman luas dalam bidang teknologi maklumat. Eh? Kepakaran beliau uh, adalah eh, dalam bidang keselamatan cyber dan forensik digital. Uh, hebat tak? Uh, okay. So, pakarannya beliau telah banyak diiktiraf oleh banyak pihak sehingga beliau sering dijemput aa, sebagai penceramah dan memberikan latihan aa, dalam bidang keselamatan cyber dan forensik digital okey dan aa, sama ada di dalam negara Mahupun di luar negara okey so banyak juga eh aa, apa membantu pihak aa, berkuasa tempatan ini eh, dalam negara Aa, dan juga luar negara eh menyelesaikan kes jenayah yang memerlukan kepakaran aa, Encik aa, Rizman lah. Okay, So dengan ini, aa, saya mempersilakan aa, Encik Muhammad Rizman membuka tirai. Silakan. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua. Lebih dahulu saya ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak sekolah eh uh, terutama puan ketua dan yang menjemput saya <coughs> uh, tadi ada pantun saya nak balas pantun saya tak kerti bunyi sumbang kalau saya balas pantun dan alhamdulillah saya tengok hari ini ada lebih kurang 100 lebih orang tengah live di YouTube dan uh, saya harap perkongsian hari ini akan membuka mata uh, semua orang sikit-sikit at least tak dapat a uh, 100% daripada ilmu hari ini dapat 10% pun jadi sebab apa yang kita akan bincangkan hari ini, benda yang sangat simple, benda yang dekat dengan kita, kita akan bincang pasal WhatsApp, kita akan bincang pasal telefon pintar. Cuma kalau kita bercakap mengenai fantasi ini, semua orang tahu fantasi ini is benda yang menarik. Dan fantasi ini tak ada lagi lah. Saya tengok fantasi yang mengerikan. Selalu orang cakap pasal fantasi, fantasi ini semuanya benda-benda yang menarik, benda yang indah-indah. Tapi benda yang di sebalik indah ni itu yang kita tak tahu. Uh, apa yang berlaku ataupun kesan buruknya dan benda ni bila kita bercakap mengenai jenayah cyber ataupun uh, keburukan melalui teknologi ni kita tak dapat nafikan. Setiap keburukan tu pasti ada kebaikan. Tetapi kalau kita nak memfokus hanya kepada kebaikan saja, semua kita nampak yang indah saja tanpa kita mengetahui bahawa ada bahaya yang menanti di depan kita, ini adalah benda-benda yang sangat menakutkan. Okey? So untuk dalam tempoh satu jam ni saya akan berkongsi serba sedikit tips dan kita tak nak bercakap benda-benda yang jauh, kita tak nak bercakap mengenai teknologi di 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 US, teknologi di merata-rata. Kita hanya bercakap mengenai teknologi yang melibatkan telefon kita. Saya percaya hari ini yang ada depan saya dalam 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 live sekarang ni, semua orang menggunakan telefon pintar. Saya percaya tak ada orang yang menggunakan 3310. Kalau ada yang menggunakan telefon Nokia 3310 tu Maksudnya you tak boleh live sekarang ni So saya hampir pasti Ada 150 orang sekarang ni semua menggunakan smartphone Ataupun menggunakan teknologi Untuk mengakses kepada YouTube uh, Pada waktu sekarang ni Alright Dan Kita pergi kepada perkara-perkara yang simple hari ni Dan uh, ini antara benda yang menarik hari ni Sebab saya rasa saya online dengan uh, SMK Methodist Perempuan Kelang tak salah saya betul eh nama eh SMK Metodis Perempuan Kelang. Se sebab hampir saya, saya boleh cakap lah bukan hampir keseluruhan pelajarnya adalah perempuan lah. Tak ada lagi yang hampir keseluruhan. Keseluruhan pelajar adalah perempuan. Di mana host kita hari ini pun perempuan. Moderator kita pun perempuan. Cuma yang baca doa saja lelaki. Saya tadi dah terkejut ingat ke baca doa tadi pelajar. Rupanya oh, punya cikgu kot saya rasa kan. Okay. Bila kita bercakap mengenai teknologi hari ini, semua orang menggunakan telefon pintar. Dan saya selalu cakap anak-anak Malaysia adalah anak-anak yang sangat hebat. Ibu bapa kita adalah ibu bapa yang sangat hebat. Anak dalam perut tak lahir lagi dah ada Instagram. Hari pertama lahir, anak tu dah ada Instagram. Ni antara benda-benda yang orang Malaysia je, orang antara orang yang hebat. Bayi berusia satu hari dah ada Instagram. Dan pekka. ini dapat dilihat di di, di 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 Malaysia ni Pekah, pekah. Okay. Ini dapat dilihat di Malaysia sendiri dan uh, itu saya kata kalau kita tengok perkembangan teknologi hari ini sangat menakutkan. Dia ada satu jurang ataupun satu gap yang sangat besar di antara pelajar dan juga di antara ibu bapa ataupun guru-guru. Selalunya orang yang berusia 40 tahun ke bawah dia mempunyai daya teknologi ataupun kemampuan teknologi yang lebih hebat berbanding orang yang berusia 40 tahun ke atas. Ini hasil kajian daripada 8 tahun 9 tahun saya buat ceramah bila kita bercakap mengenai satu-satu topik berkenaan dengan teknologi kadang-kadang budak darjah 4 lebih faham berkenaan dengan teknologi berbanding pelajar ataupun orang yang berusia 40 tahun ke atas. Hari ini kalau kita tengok adik-adik yang ada depan saya hari ini, kalau kita tengok eh kita nilai balik diri kita kalau dulu sebelum zaman pandemik Covid ni Kebanyakan mak ayah kita hanya tahu menggunakan WhatsApp, menggunakan Facebook ataupun Instagram sikit-sikit. Tetapi yang pelajar ni saya rasa dah lebih advance daripada semua orang. Sebab apa? Simple. Bila saya tanya kepada pelajar-pelajar, aplikasi apa yang dia orang guna bukan hanya sekadar WhatsApp, dia ada WeChat, dia ada OmiChat, dulu dia ada Bigo Live, dia ada segala benda. Sebab itulah kadang-kadang bila ibu bapa tengok telefon anak-anak, dia jadi sangat susah. Dia tak faham apa yang aplikasi anak dia pakai. Kita boleh bayangkan hari ini kalau saya sebut satu aplikasi nama dia VPN, Virtual Private Network. Orang tanya bagi kita yang dewasa ni mungkin VPN ni apa kita tak pernah dengar. Sebab bila kita beli saja telefon, benda pertama sekali kita download adalah WhatsApp. Kita tak download benda-benda lain. So ilmu kita sebagai ibu bapa kadang-kadang hanya terbatas kepada WhatsApp dan juga Facebook. Tetapi dari sudut anak-anak, kadang-kadang dia mula mengeksplor. Dia explore, dia cari macam-macam application. Antara application yang ramai pelajar-pelajar guna adalah application VPN, Virtual Private Network. Apa itu Virtual Private Network? Saya pernah tanya kepada pelajar darjah 4. Okay. Ada lebih kurang darjah 4, darjah 5, darjah 6. Saya boleh katakan hampir 80% pelajar darjah 4, darjah 5, darjah 6 di satu sekolah ni dia mengakses internet menggunakan VPN, VPN Virtual Private Network. VPN ni adalah salah satu daripada aplikasi yang mana berupaya untuk bypass segala yang telah disekat oleh kerajaan Malaysia. So saya tanya kenapa adik guna benda ni? Dia kata bang senang bang nak tengok video lucah. Okay, dan benda ni adalah benda yang tak boleh dikawal sebab benda ni ada dalam smartphone. Maksudnya bila kita pakai kita download saja VPN, kita boleh bypass segala saja maklumat ataupun bypass segala benda yang telah disekat oleh lama web di Malaysia. So, tapi orang tak tahu bahayanya VPN. Bahayanya bila kita menggunakan VPN, sebenarnya sikit sebanyak kita telah membuka ruang privasi kita kepada orang luar. Macam mana? Bila kita download VPN, Normally kita kena allow kan, kita allow kan access, kita allow kan beberapa access access lain, kamera dan sebagainya. Ada berlaku di mana kes orang menggunakan VPN, segala maklumat di dalam telefon telah dapat dicopy ataupun ditransfer kepada pihak ketiga. Sama juga berkaitan dengan aplikasi-aplikasi lain yang kita pakai. Contoh dulu Bigo Live. Bigo Live ni saya rasa ini antara benda yang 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 viral dua tahun lepas, tiga tahun lepas yang mana setiap malam kita nampak tengok uh, ada saja live-live daripada anak-anak muda kita, daripada gadis, daripada yang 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 lelaki yang mana mula beraksi dalam live untuk buat satu income tepi sebab kadang-kadang satu live dia orang dapat uh, dalam lima puluh dolar, dapat seratus dolar dalam satu malam dan benda-benda ni adalah benda-benda yang memang berlaku realitinya. Tetapi apa akibatnya adalah selepas menggunakan Bigolai, banyak data-data di dalam telefon telah dicuri oleh pihak ketiga. Sebab itulah kita sebagai anak-anak, bukan kita lah kan, yang adik-adik saya ni sebagai sebagai anak-anak, kadang-kadang kita terlalu gairah menggunakan teknologi sampai kita lupa bahawa setiap teknologi ni pasti ada keburukan dia. Sama ada keburukan dia adalah keburukan yang sangat ekstrim atau keburukan yang sangat minimum. Sama juga hari ini. Saya percaya pelajar-pelajar perempuan di sekolah ni boleh kata hampir 90% mesti ada Instagram, akaun Instagram. Tapi bahayanya akaun Instagram ni bukan apa. Kadang-kadang bila kita terlalu gairah mengambil gambar apa semua, kita tak sedar siapa yang follow kita. Hari ini kita tanya diri kita, bila kita ada akaun Instagram, kita ada akaun Facebook. Adakah kita kenal semua orang yang follow kita? Dan bila dalam akaun Facebook pun adakah kita kenal semua kawan-kawan kita di dalam Facebook? Sebab ada kes-kes terpencil yang mana bila berkawan menggunakan Facebook, mulalah berlaku benda-benda yang tak sihat. Nanti saya akan terangkan satu persatu. Dalam ceramah ni juga saya akan terangkan satu persatu berkaitan dengan macam mana nak elakkan telefon daripada hilang bila telefon dah hilang apa nak buat okey bagaimana nak menggunakan WhatsApp dengan betul bagaimana nak ambil gambar dengan betul sebab saya rasa topik ni antara yang menarik ambil gambar dengan betul sebab kalau kita tengok ni uh, hakikat dia orang di Malaysia ataupun orang di mana-mana perempuan lebih suka ambil gambar berbanding lelaki perempuan lebih suka selfie berbanding lelaki itu adalah hakikat yang memang kita tak dapat elakkan. Nak marah, marahlah tapi itu adalah hakikat dia. Okay. Sambil-sambil saya bercakap pada pagi ini, so di YouTube ada live chat, boleh komen, boleh juga nak tanya soalan ataupun ada pandangan, silakan saya akan baca sambil saya saya bercakap dekat sini. Okay. Alright, kita bercakap mengenai dunia selfie. Dia berbeza dengan golongan-golongan lelaki sebab golongan lelaki Kebanyakan kalau kita tengok dalam telefon dia, normally dia hanya ada satu kamera saja. Tetapi bila kita tengok ni hasil kajian eh, tak semua eh. Kalau kita tengok di telefon golongan wanita ataupun anak-anak gadis kita, kadang-kadang aplikasi kamera saja ada sampai dekat 5 6 aplikasi kamera. Kenapa? Dia berbeza. Bila lelaki ambil gambar, contoh lelaki ambil gambar, dia ambil gambar macam ni je, dia relax je, dia ambil gambar, Lepas tu dia snap Dia post je dia. dia tak peduli pun Muka dia macam mana ke apa Yang masalah dia Adalah bila golongan Wanita dengan golongan perempuan Ataupun anak gadis kita Bila ambil gambar Pertama sekali Nak kena filter Muka nak kena nampak flawless Muka tak boleh nampak macam ni Tak boleh nampak macam ni Dan bila ambil gambar Kalau yang bad badan gempal sikit Oh okey You ambil side ni nanti I nampak gemuk lah You ambil side lain pula Satu gambar Kadang-kadang sepuluh -kadang kali ambil untuk pastikan gambar tu adalah gambar yang terbaik. Saya pun tak faham. Kadang-kadang orang kata macam, bukan apa, ambil gambar ni, bila dia post, orang tu dah tolong ambil gambar. Dia tengok-tengok, oh tak bolehlah, saya nampak gemuklah. Boleh tak ambil bagi saya nampak kurus? Hakikat dia, kita ambillah gambar macam mana sekalipun, pusinglah ke kanan ke, dalam dunia realitinya, kita tetap tak akan kurang walaupun satu gram. tu je. Kalau berat kita seratus kilo, kita ambil gambar, pusinglah celah mana pun, tetap tak akan kurang satu gram. Itu hakikat dia. Sebab itulah dalam dunia fantasi, orang nampak, dalam dunia Instagram orang nampak, Ya Allah, ini calon wanita ni. Yang laki tengok ni calon, calon aku yang terbaik ni. Muka cantik, badan kurus, apa semua. Bila tengok depan-depan, ha, tersandar ke dinding. Sebab itulah kita kata, bukan salah, tak salah. Tetapi bila kita mula ambil gambar-gambar macam tu, kita mula ambil gambar yang menampakkan ini bukan diri kita. Kenapa wanita, saya nak tanya, kenapa anak-anak gadis kita kadang-kadang ambil gambar, mesti ambil gambar daripada atas. Ambil macam ni. Okay, jaranglah saya tengok yang perempuan ambil gambar macam ni. Sebab bila dia ambil gambar dalam keadaan kamera ke bawah, saya automatik dia nampak ni, sangat gemuk. Okay, so macam-macam lah yang dia ambil untuk menampakkan bahawa gambar tu sangat cantik. Tapi bila dia start post di dalam Facebook ataupun dalam Instagram, dia akan ada satu lagi penyakit. Ini penyakit-penyakit kita dan kalau saya pergi pun ini penyakit yang sama. Kadang-kadang bila kita post satu gambar ataupun bila kita post satu status dalam Facebook ataupun dalam Instagram, lima minit sekali kita akan refresh. Kadang-kadang setengah jam sekali kita refresh kita nampak macam kenapa eh tak ada orang like pun gambar aku kejap lagi satu jam lagi kita refresh lagi kenapa orang tak ada like pun post aku bila kita dah mula menyoal diri kita kenapa eh orang tak suka aku ke apa aku ramai kawan tapi kenapa tak ada orang pun like post aku ni masalah dia bila kita mempersoalkan benda tu apa yang jadi adalah mula kita buat satu eksperimen dalam diri kita. Kita tak boleh tengok kawan-kawan kita. Ada di kalangan kawan-kawan kita, letakkan gambar tangan ataupun letak gambar kaki saja. Ambil dia, dia letak macam ni. Dia ambil gambar tangan dia, dia post kat Instagram. Kadang-kadang boleh dapat seribu like. Kadang-kadang boleh dapat dua ribu like. Kita letak gambar kita yang konon-konon kita rasa dah cantik satu badan ni pakai kebaya lah apa semua nak dapat 10 like pun susah. Bila kita mula ada perasaan yang kenapa eh orang tak like gambar aku? Orang tak suka aku ke? Waktu tu kita mula melakukan eksperimen. Apa eksperimen yang kita lakukan? Ha, dia mulalah. Dia akan buka sikit daripada pakai elok-elok dia akan ketatkan sikit. Bila dia ketat dia post kat Instagram, dia post kat Facebook, dia kata macam wow ada orang like lah. Dulu aku gambar sopan-sopan, orang like aku sepuluh je. Bila aku gambar macam ni, orang like aku sampai seratus. Orang like aku sampai dua ratus. Maksudnya, orang suka tengok aku macam ni. Kita mula bereksperimen. Ini bahaya bila berlaku saja eksperimen-eksperimen macam ni, kita menarik orang-orang luar untuk menjadikan kita sebagai mangsa. Sebab kes ni memang berlaku. Dan saya sendiri menggunakan OMI, saya sendiri menggunakan berbagai aplikasi untuk saya tengok satu persatu macam mana karakter setiap orang. Ada juga di kalangan anak gadis ni bila tahu macam oh dia ni dah kahwin. Oh saya minta maaf eh saya tak berkawan dengan lelaki orang. Saya saya tak nak ganggu rumah tangga orang. Kan benda tu kelakar. And then kadang-kadang saya tanya juga orang-orang ni. adakah menggunakan aplikasi ni bermakna you nak cari jodoh dalam ni? Okay, kita bukan apa. Bila kita terlalu banyak menggunakan aplikasi, bukan tak boleh. Boleh, tapi cukup sekadar berkawan. Tak perlu sampai nak bawa ke dalam fantasi kita sendiri yang macam, oh aku dah jumpa jodoh aku, inilah jodoh aku, dunia akhirat. Hmm. Tak tahu nak kata apa benda tu. Okay, ini yang, yang, yang menyebabkan di mana berlaku masalah-masalah yang lebih besar di luar. Okay. Kita bukan, saya tak menghalang untuk berkawan menggunakan aplikasi. Silakan. Tetapi kita masih ada batas dekat situ. Jangan kita anggap itu jodoh tapi rupa-rupanya itu bodoh. Aa, itu benda yang kata-kata yang saya rasa sesuai untuk guna. Aa, kita anggap itu jodoh, rupanya itulah bodoh. Yang bodoh siapa? Kita yang diperbodohkan. Aa, sebab kita merasakan bahawa ini adalah dunia nyata. Dunia cyber bukan dunia nyata dunia nyata adalah dunia yang kita dapat tengok orang tu secara fizikal. Okey? Dan sekarang ni bila bercakap mengenai teknologi, benda ni bukan satu benda yang yang dah jadi perkara yang sihat. Sekarang ni bila bercakap mengenai teknologi, ada benda yang bagus. Apa benda yang bagus? Dulu cikgu-cikgu saya percaya. Cikgu-cikgu dulu tak pernah tahu pun pasal Google Meet, cikgu-cikgu tak pernah tahu pun pasal Zoom tapi bila berlakunya zaman covid alhamdulillah cikgu-cikgu mula mencari macam mana nak menggunakan google meet macam mana nak menggunakan zoom dan berbagai-bagai kreativiti mula keluar macam mana nak mem, apa yang apa nama ada yang tanya saya macam mana nak pakai google meet nak lebih pada 200 orang nak lebih pada 100 orang sebab google meet dimitkan pada 100 orang bila saya ajar 100 orang cikgu ataupun pelajar yang masuk hanyalah 40 orang so saya cakap cikgu kenapa nak pakai sebab 100 orang kalau pelajar yang masuk hanya 40 orang So itulah benda-benda yang saya rasa antara kebaikan dia. Tetapi dari segi keburukan adalah anak-anak kita sekarang ni ataupun yang sekarang ni pelajar-pelajar kita memang telefon dekat tangan je. Tak ada masalah, explore lah dengan cara yang betul. Tetapi bila kita man bila mana kita membuka ruang dalam diri kita untuk menjadikan kita sebagai mangsa, itu masalah yang paling besar. Dan uh, sebab tu, golongan lelaki dan perempuan ni dia ada ada perbezaan dia. Sebab perempuan lebih suka meluahkan emosi dia. Sebab tu kadang-kadang saya selalu cakap dekat ibu bapa dan saya minta maaf dekat adik-adik saya yang perempuan anak-anak gadis yang ada dalam ni. Saya selalu cakap, kadang-kadang dalam Facebook kita mak ayah kita ada, kawan apa kawan-kawan rapat kita ada dan family-family kita ada. Kita akan jadi manusia yang sangat baik. Pagi-pagi kita bagi salam dalam post, Assalamualaikum. Ya Allah indahnya pada hari ini. Oh, okay. Indah. Mak tengok baca, mak dengan ayah baca. Ya Allah, inilah anak syurga aku. Inilah yang aku harapkan. Oh, sejuk perut mak mengandung. Tapi dari sudut yang lain, bila mana anak-anak kita ataupun anak-anak gadis kita menggunakan aplikasi yang mana mak dan ayah dia tak ada, keluarga dia tak ada, uh, dia lah kadang-kadang manusia yang sangat tak boleh kontrol. Macam mana bila dia ada couple, dekat tempat lain ni lah dia akan post. Macam mana dia post? Ya Allah, ya Tuhan ku, aku dah jumpa jodoh aku hari ni, ya Allah. So, harap benda ni akan berkekalan hingga ke akhir hayat. So, setiap perkara tu di post, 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 post. Setiap hari dia akan post benda tu. Sebab itulah bila kita menggunakan segala bentuk social media, kita kena ingat, social media ni adalah tempat yang mana public yang orang berpotensi untuk godam, orang berpotensi untuk melihat apa yang kita letakkan dan orang berpotensi untuk menjadikan kita sebagai mangsa. Itu adalah social media. Walaupun ada kebaikan dia, tetapi dari segi keburukan dia, kita kena faham bahawa benda ni one day kalau kita salah langkah, benda ni akan bawa hingga 20 tahun lagi, 30 tahun lagi. Macam saya selalu pernah sebut dalam ceramah saya. Dulu Daripada 20 tahun dulu 30 tahun dulu Zaman tu Tidak ada internet Tidak ada telefon Bukan tak ada internet Ada internet Tetapi masih menggunakan Dial up Yang uh, Mungkin adik-adik Atau anak-anak sekarang Tak tahu dial up tu apa Yang mana internet Dia masih ke belakang 30 tahun lepas Zaman tu Smartphone pun tak ada Telefon besar Bata Bata tu lagi Saya rasa telefon lagi besar Daripada bata Zaman tu Punyalah besar Tapi zaman tu Apa yang kita buat Zaman tu Hanya ada kamera Bayangkan selepas 30 tahun apa saja gambar dan video yang dia ambil 30 tahun lepas keluar balik dalam internet. Hari ini kita tanya diri kita. Kalau yang kalau mungkin ada yang berkawan dengan lelaki ataupun dengan sebagainya, bila kita berchat apa kadang-kadang ada golongan lelaki ni pun nakal juga ataupun pelajar-pelajar lelaki mungkin ada sedikit nakal. You you ambil gambar you, gambar seksi-seksi sikit you hantar dekat ai. Ah ha, ini perkara. Ini. Tapi sebagai kita sebagai kita sebagai perempuan lah. Bukan sebagai kita sebagai perempuan. Adik-adik yang ada depan saya ni, sebagai perempuan, kita jaga maruah kita. Okay. Bila di, diminta gambar-gambar macam tu, kadang-kadang kita ambil, kita ambil, kita post. Okay, alright. Tak apa, no problem. Kalau orang tu, orang yang boleh dipercayai dan orang yang biasa, tak apa. Bukanlah tak apa buat benda tu. Maksudnya, kita mungkin selamat. Tapi bayangkan, bila bercerita-cerita selepas tahun, putus. Bila putus, dia simpan gambar kita yang bukan-bukan tu. Lepas tu dia sebab kan. Boleh bayang tak selepas 20 tahun, 10 tahun lagi mungkin yang ada depan saya ni mungkin akan kahwin. Mungkin akan kahwin dan mungkin selepas 15 tahun ataupun 20 tahun mungkin akan ada anak. Bayangkan pula lagi 40 tahun anak kita pula berkahwin kita ada cucu. Jangan sampai cucu kita tanya kepada kita lepas 40 tahun Nek, Nek nak tanya sikit Nek ini gambar bogil nenek eh ini gambar seksi nenek eh apa kita nak jawab buat tu kita tak akan ada satu jawapan solid sebab 40 tahun lepas itulah perangai kita itulah yang kita bawa dan itulah yang akan keluar balik 40 tahun ke depan hari ini tak ada dakwa-dakwi tak ada sanksi-sanksi apa saja yang kita buat hari ini akan lekat sebagai sejarah di dalam internet So, apa saja yang kita nak buat, nak ambil gambar, nak buat apa pun dalam internet, pastikan kita buat benda yang betul. Bukan saya kata, oh selepas ni jangan ambil gambar lah. Apa saja gambar kita ambil nanti, Cik Rizman kata nanti lekat 40 tahun. Tak ada masalah, ambil gambar yang sopan, ambil gambar yang cantik. Kenapa nak kena ambil gambar yang bukan-bukan? Hari ni kita ada macam-macam benda. Hari ni kita ada macam-macam teknologi yang boleh membinasakan kita. Kalau kita salah langkah, kita sendiri yang memilih macam mana bentuk kita nak ambil gambar. Saya selalu pesan kepada semua orang, bila nak ambil gambar, pastikan ambil gambar dalam keadaan yang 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 sopan. Jangan ambil gambar macam mana ni kamera tak nampak. Ah okey, jangan ambil gambar macam ni. Bila kita ambil gambar macam ni, kita post dalam Instagram ataupun post dalam Facebook, apa yang nampak bila kita ambil gambar macam ni? dia akan nampak badan kita dan akan nampak sampai dada. Memang kita kata saya tutup aurat, saya tak nampak apa pun. Tetapi dalam dunia deep fake, dalam dunia orang kata mengeksploitasikan gambar, apa yang dia boleh buat bila kita post saja gambar ni boleh diambil dan diedit untuk letakkan dengan badan orang lain. Because bila kita ambil gambar dalam keadaan macam ni, posisinya sangat cantik untuk orang edit gambar kita. So nak ambil gambar macam mana Cik Rizman? Okay, saya selalu sarankan bila nak ambil gambar ambil lah yang nampak daripada kepala sampai kaki ataupun bila kita nak post satu gambar kita letakkan satu apa kita panggil ni watermark watermark dekat gambar kita bukanlah watermark tu orang kata orang cakap nanti kalau saya letak watermark nanti tak nampaklah saya punya kecantikan dia ya yeah, nak cantik ke atau nak bahayakan diri bila kita nak post maksudnya bila once kita post kita kena ingat dalam kepala kita gambar ni lagi 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun benda ni akan lekat sampai bila-bila itu kita kena sematkan dalam kepala kita supaya lagi 20 tahun 30 tahun 40 tahun tidak ada perkara berbangkit yang boleh memeningkan kepala kita untuk menjawab. So bila kita ambil gambar nak letak post, benda paling simple adalah letak watermark. Ini saya sel selalu -sel -sel sarankan. Ada orang cakap Cik Rizal, saya dah letak watermark dah. Tapi watermark tu orang tetap boleh edit gambar saya. Saya tanya dia macam mana letak watermark? Watermark bila kita nak letak, kita kena cross -kan jangan letak watermark dekat sini ini bukan watermark ini nama dia subtitle bila kita post ataupun letak watermark dekat sini ini subtitle yang orang boleh edit macam-macam watermark cross kan gambar kita ada orang cakap okeylah saya tak nak letak watermark, saya nak buat juga gambar saya. Okey, boleh tak ada masalah. Pastikan gambar yang dia ambil adalah gambar daripada kepala sampai kaki. Jangan ambil separuh-separuh sebab bila kita ambil separuh-separuh, gambar kita jadi sangat cantik dan sangat mudah untuk diedit. Bila kita ambil gambar daripada kepala sampai kaki, bila orang tu try zoom out ataupun try try uh, besarkan gambar kita, dia akan jadi pixel dia akan turun dan dia akan pecah-pecah gambar tu. Okay. Ini saya gunakan bahasa yang mudah untuk faham. Saya tak gunakan bahasa teknologi untuk masing-masing pastikan uh, kita berada pada track yang betul. Lepas ni tak kisahlah ambil gambar. Ambil lah gambar nak ambil macam mana pun. Pastikan jangan sesekali letak dan per, apa gadaikan diri kita di dalam social media. Okay. Ada gambar yang perlu kita share, ada gambar yang tak perlu pun kita share. Kita boleh simpan kepada sini. Ada orang cakap macam saya bukan apa Cik Rizman, saya nak jadikan gambar ni sebagai memori. Memori saya di masa depan. Eh, kalau nak jadikan memori, simpan dalam pendrive. Kalau nak jadikan memori, simpan dalam telefon. Kenapa nak, nak jadikan memori kena simpan dalam social media? Kena orang lain kena tengok. Ada yang cakap saya letak kat social media bukan apa? bila saya letak kat social media, saya boleh privatekan account dan saya je nampak, orang lain tak nampak. Ni masalah. Sebab kita kena ingat, bila kita letak dalam social media, walaupun orang lain nampak, kita tak tahu waktu bila kita punya social media boleh kena godam. Ni benda yang kita kena ingat, jangan terlalu bersangka baik dalam dunia teknologi. Okay? benda lain kita bersangka baik tak ada masalah tetapi dalam dunia teknologi kita perlu ada rasa was-was supaya kita sentiasa berhati-hati itu konsep dia tapi kalau kita semua bersangka baik saja dalam guna teknologi itu yang kita rasakan adalah social media kita paling selamat teknologi kita paling selamat tak boleh digodam ni masalah paling-paling-paling besar okay? Saya tak kata lepas ni Okay nak ambil gambar kena macam ni, kena macam ni Okay ni baru topik gambar je ni ha, Sekejap sekejap saya masuk topik-topik lain Lepas ni kita Pedulikan kita nak ambil gambar Nak nampak bagus Saya tak kata salah nak pakai apps-apps uh, Filter kan <laughs> Macam <laughs> Macam yang lelaki ni tak kisah yang yang perempuan saya memahami bila ada jerawat satu naik kat muka pun dah menjerit macam orang gila muka aku break out whatever saya memahami menggunakan teknologi untuk melicinkan kulit wajah no problem go ahead i'm okay with that no problem tetapi yang jadi masalah dia bila kita terlalu ekstrim dan terlalu kita kata fanatik dengan teknologi sikit-sikit kita nak kena buat macam ni sikit-sikit kita nak buat macam ni sampai diri kita dikontrol oleh teknologi. Hari ini tanyalah diri kita. Saya minta maaf, tanyalah diri kita masing-masing. Kalau ada cikgu-cikgu kat sini tanyalah diri masing-masing. Kalau ada pelajar kat sini, ibu bapa kat sini tanyalah diri masing-masing. Adalah adakah kita boleh hidup tanpa telefon? Okey. Saya percaya kalau tanya benda ni hampir 70-80% cakap kita tak boleh hidup tanpa telefon. Bayangkan kita dah kat rumah ni, keluar nak pergi kerja Sampai separuh jalan, kadang-kadang kita sanggup patah balik sebab telefon tertinggal. Okey? Bila kita tak boleh hidup tanpa telefon, ini adalah benda yang kita harus bayar. Maksudnya, kita kena harus bersedia bahawa benda-benda ni boleh digodam. Dan ada orang cakap, Cik Izman, saya simpan gambar-gambar saya, saya ambil gambar-gambar seksi saya, saya bukan post, saya suka. Saya suka tengok diri saya sendiri. Ada, Bukan tak ada, ada. Saya masuk banyak sekolah, saya masuk banyak agensi kerajaan, saya masuk banyak agensi swasta dan walaupun di overseas sekalipun, benda ni ada. Dia kata, saya suka tengok gambar saya sendiri, saya suka tengok body saya sendiri. Sebab tu saya ambil gambar, saya simpan dalam telefon. Saya nak ingatkan, bila perkara-perkara macam ni, sebenarnya kita telefon pintar kita ni, walaupun kita beli dengan harga RM4,000, RM8,000 ataupun ada mungkin yang pakai Vertu, Vertu harga RM24,000, RM80,000 tapi kita kena ingat, telefon kita bukan hak kita. Yang kita bayar tu sebenarnya harga bodi besi tu saja. Tetapi the moment kita masuk saja dalam dunia telefon Android ataupun iOS, maksudnya segala benda perilaku dalam telefon kita adalah benda yang boleh digodam oleh pihak ketiga. Sama ada akan terjadi ataupun tak terjadi itu soal kedua. Tetapi possibility untuk digodam bila kita masuk saja menggunakan talian internet, possibility kita digodam adalah sangat tinggi. Dan bila kita nak buat benda-benda macam tu pun kita fikir 3-40 kali juga. Sebab apa? Saya selalu sebut benda yang sangat simple. Bila kita ambil gambar-gambar macam tu, kita simpan dalam telefon kita adakah kita tahu bila kita nak mati? Kita tak tahu bila kita nak mati. Tengah-tengah duduk bercakap ni pun boleh mati ataupun kita tengah berjalan pun boleh mati. The moment kita meninggal saja, apa yang jadi? Telefon kita bukan hak kita. Saya tak pernah dengar lagi. Bila meninggal saja, telefon tu dikebumikan sekali dan ditalkinkan sekali dengan pengguna dia. Tak ada. Telefon tu akan ditinggalkan di atas dunia. Social media akan ditinggalkan di atas dunia. Apa yang jadi adalah ahli keluarga mula. Okay, ni berdasarkan pengalaman saya eh. Ahli keluarga akan kontak saya ataupun akan kontak beberapa pakar IT yang lain. Dia akan tanya, macam mana eh saya nak masuk ke dalam social media anak saya? Macam mana saya nak buka telefon anak saya? Sebab arwah dah meninggal. Yelah arwah, nama pun arwah memanglah dah meninggal. Tak ada arwah dah hidup. Arwah dah meninggal. Bila arwah dah meninggal, dia mula nak masuk dalam social media, nak masuk dalam telefon. Keluarga mula nak masuk dalam telefon kita. Bayangkan kalau banyak mana gambar-gambar kita yang bukan-bukan dengan pasangan kita ataupun dengan orang yang kita rasa inilah cinta sejati kita. The moment kita meninggal, mak ayah kita buka saja telefon kita, buka saja social media kita. Jangan sampai dari dia rasa dia dah sedih, dia lebih sedih. Ya Allah, ini ke perilaku anak aku waktu dia hidup. Okay. Benda-benda ni adalah benda yang kita harus titik beratkan. Jangan ambil mudah. Sebab orang selalu rasa benda ni mudah, orang rasa benda ni tak ada apa. Kita bukan hidup sampai bila-bila. Telefon kita ni kita tak tahu waktu bila kita mati ataupun kadang-kadang lebih parah lagi. Kita aksiden, bila kita aksiden tiba-tiba telefon tak ada kat tangan kita. Orang lain dah curi telefon kita. Sebab tu saya kata harga RM4,000, RM5,000 jangan rasa telefon tu hak kita. Yang kita dapat hanya body telefon tu saja. Tetapi the moment masuk segala macam perkara boleh berlaku. Okay. Alright. Dah lebih 200 orang dalam live. Kalau ada sebarang soalan, terus tanya kat saya. Tak ada masalah. Alright. Kalau rasa uh, sekarang ni kita ada lebih kurang sampai pukul 11.30, boleh terus tanya. Saya nak uh, ada satu interaktif yang menarik dengan uh, live chat di YouTube. Kalau ada sebarang soalan ke apa tanya je. Kalau menyampah tengok muka selama satu jam setengah, ya, yang tu jangan sebut. Sebutlah hati je. Okay. Alright. Now, kita bercakap pula, kita beralih pula ke macam mana kita nak mengelakkan telefon kita daripada hilang. Okey. Nanti kita cerita macam mana telefon dah hilang. Yang ni sekarang ni macam mana nak mengelakkan telefon kita daripada hilang. Okey. So kalau ada boleh komen, kalau yang dah tahu boleh komen macam mana nak mengelakkan telefon pada hilang. Sebab saya rasa ini satu topik yang yang menarik. Sebab ramai pada kita, saya dah pergi merata tempat macam saya kata, saya tanya orang, tahu tak macam mana nak elak telefon pada hilang? Tak tahu Abang tak tahu. Kalau kata hilang, hilanglah dia. Ha, itulah masalah dia. Okay? Dia ada beberapa tips. Tapi tips ni bukan orang kata 100% Bila kita buat ni telefon kita takkan hilang Tak bukan macam tu Dan mungkin ada yang pernah dengar ceramah saya Dah tahu macam mana nak buat Dia ada salah satu apps Di dalam telefon kita Sama ada IOS ataupun Android Di mana uh, Apps ni Boleh memberi kita satu alert Ataupun satu amaran kepada kita Bila orang curi telefon kita uh, Ni tak perlu nak pergi bomohkan Or whatsoever Okay saya akan tunjukkan satu demo hari ini macam mana kalau nak mengelakkan telefon daripada hilang. Okey, contoh. Hari ini kita nampak ni telefon saya, satu lagi. Alright. Apa yang saya buat adalah telefon ni berada dalam keadaan silent mode. Nampak tanda merah kalau iPhone tanda merah kat sini maksudnya dalam keadaan silent mode. Apa yang saya buat adalah saya aktifkan satu sistem keselamatan dekat sini. Dan saya masukkan Kejap, ya. Kita ke, ke, jatuh. Dan saya masukkan di dalam uh, bag saya. Alright. Saya aktifkan satu sistem keselamatan. Dan saya masukkan di dalam bag saya. Alright. Okay, saya bawa bag ni pergi ke mana-mana. Tapi the moment saya keluarkan telefon di dalam bag ni, secara automatik sistem amaran akan berbunyi dengan sekuat-kuatnya. Dan saya hanya boleh matikan menggunakan muka saya sahaja. Okay? You tak boleh bila benda tu bunyi, tiba-tiba kita nak pergi cari kat tempat lain or whatsoever. Ada cakap app find my devices. Okay, app find my devices itu kalau telefon dah hilang. Sekarang ni macam mana nak elakkan telefon daripada hilang. Okay, now. Saya buat satu lagi demo dekat sini. Alright. Kalau kita tengok ini telefon, okay, ini telefon, saya letakkan di sini, saya aktifkan sistem keselamatan saya di sini. Okay, saya pergi ke mana-mana, apa yang saya nak buat. Tetapi the moment orang angkat saja telefon saya, telefon ini akan berbunyi dengan kuat-kuatnya. Saya angkat saya telefon, akan berbunyi dengan kuatnya, dan hanya boleh diaktifkan, dimatikan menggunakan muka saya sahaja aktifkan satu Allah sistem sahaja. Okey. Ini antara benda yang memang memang uh, ada di dalam telefon masing-masing. Tetapi ramai daripada kita memang tak ambil port pun, tak ambil peduli pun pasal telefon kita sebab yang kita peduli adalah WhatsApp, Facebook dan sebagainya. Okey. Benda ni adalah benda-benda yang penting yang patut ada dalam telefon sebab apa? Kita tahu dan saya percaya bila telefon hilang saja, benda perkara pertama sekali yang kita risaukan bukan pasal device kita. Yang kita risaukan adalah data di dalam telefon kita. Itu adalah hakikat dia. Kita risau data dalam telefon. Kita tak risau pun telefon kita yang hilang tu. Walaupun kita beli harga RM4,000, yang kita ambil peduli adalah alamak telefon aku hilang lah. So kita pentingkan data sebab dalam tu ada gambar kita, dalam tu ada macam-macam benda di dalam telefon kita. Sebab itulah benda ni boleh menyebabkan berlakunya masalah-masalah yang lebih besar. Okey. Apa nama application tadi? Ada yang tanya saya apa nama application tadi untuk pengguna Android. Okey, untuk Android nama aplikasi tersebut adalah Theft. A N T I J A R T H E F. T untuk pengguna Android, anti-theft, A-N-T-I, -theft. A -N -T -I, jarak T-H-E-F-T. -E untuk pengguna iPhone, aplikasi tersebut, nama dia anti-thief, A-N-T-I, -thief. A -N -T -I, jarak T-H-I-E-F. okey gunakan benda tu sebab benda ni insyaAllah boleh mengelakkan daripada telefon kita kena curi. Ni benda yang kita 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 kena ada, kita kena sentiasa ada. Dan bukan hanya menggunakan WhatsApp, kita hanya menggunakan WhatsApp saja apa semua sebab benda-benda macam nilah, aplikasi-aplikasi macam nilah yang akan membantu kita di kemudian hari bila mana uh, kita berada dalam kecemasan. Alright now. Tu kita habis topik pasal tu. Now, kita beralih pula macam mana nak mengelakkan telefon kita pada hilang. Alright. Kenapa saya suka bercakap macam mana nak elak telefon daripada hilang apa semua? Sebab kita tahu hari ni kalau telefon kita hilang memang tak tidur malam kita sebab kita risaukan data-data dalam telefon. Untuk pengguna iPhone, bila telefon kita hilang, benda pertama yang kita buat adalah kita pergi cari telefon yang berdekatan dengan kita. Tak kisahlah telefon kawan-kawan kita ke, telefon saudara kita ke. Kita cari telefon dia orang, masuk ke web browser, pergi ke Android Device Manager. Okay, saya ulang ya. Pergi cari telefon kawan, pergi menggunakan web browser, cari Android Device Manager. Daripada Android Device Manager tu, masukkan Gmail dan juga password kita yang mana password dan Gmail ni kita gunakan di telefon yang hilang tersebut. Daripada situ, kita akan nampak tiga function. Function yang pertama adalah ring phone kita boleh bunyikan telefon kita walaupun telefon yang hilang tu berada dalam keadaan silent mode telefon tu akan berbunyi dengan sekuat-kuatnya dalam tempoh satu minit hingga ke lima minit Jadi kalau ada kawan-kawan kita yang terambil ke apa dia silentkan telefon tu telefon tu akan berbunyi sendiri dalam tempoh satu minit hingga lima minit kedua apa yang fungsi ni ada dalam tu adalah kita boleh lockkan telefon tersebut maksud lock telefon tersebut macam mana mungkin telefon kita tak hilang tapi kadang-kadang sifat kita manusia kita mungkin tersalah letak ataupun tertinggal telefon kita orang lain ambil orang lain nak contact kita tak tahu apa yang kita boleh buat menggunakan function lock phone adalah okey eh? kejap lagi saya jawab soalan ni kalau phone off itu off masih boleh guna kaedah ni okey kejap lagi saya jawab soalan ni kalau apa nama tadi kat mana tadi eh Okay, alright. Lock phone function. Bila telefon kita orang tu dah ambil, orang tu tak tahu nak contact kita macam mana sebab dekat telefon kita tak ada number, tak ada apa semua. Apa yang kita boleh buat adalah dengan menggunakan function lock phone, kita boleh tinggalkan satu message. Sila hubungi nombor saya scan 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 jika anda ternampak telefon saya ataupun anda terambil telefon saya. So bila orang tu buka saja uh, telefon kita, pop up akan naik dan nampak notifications tu daripada situlah kita boleh orang yang ambil telefon kita mungkin boleh hubungi kita balik bagi tahu oh, cik ni telefon cik dah hilang ni so apa saya nak serahkan balik okey yang kedua yang ketiga adalah diri apa saja yang kita buat dalam telefon tersebut yang hilang tadi menggunakan telefon orang lain kita boleh tekan satu iris button secara automatik apa saja kandungan di dalam telefon yang hilang tadi akan terpadam sepenuhnya terpadam sepenuhnya penuhnya. Okay. So gambar kita ke WhatsApp kita ke dia seolah-olah macam kita reset telefon kita. Saya jawab soalan tadi. Kalau phone itu off masih boleh gunakan kaedah ini tak? Ya. Yeah. Kalau telefon tu off kita tekan siap-siap. Maksudnya kita tekan delete siap-siap dekat situ. Bila mana orang tu try onkan telefon kita dan dia connect saja ke internet. Normally bila kita on kita dia akan connect ke internet sekejap kan bila dia connect saja ke internet telefon tu akan di reset secara automatik tu saja tak kita kisah dia off dia off lah tapi kalau dia off tu memang dia off sampai bila-bila terpulang pada dia lah tetapi kalau dia off normally pencuri telefon ni dia off tapi bila dia dah sampai kat tempat dia dia akan on kejap the moment dia on saja bila connect saja ke internet walaupun dalam tempoh 10 saat, 15 saat secara automatik telefon itu akan di reset daripada jauh. ini antara taktik-taktik yang kita gunakan bila mana telefon kita hilang. Dan kita tak perlu kelam kabut. Kadang-kadang bila telefon kita hilang, kita jadi manusia yang sangat kelam kabut. Ya Allah, ya Allah, telefon aku mana ni? Ya Allah, telefon aku hilang. Kita ambil masa sampai satu jam, dua jam cari telefon kita. Tapi dalam satu jam, dua jam kita kena ingat data dalam telefon kita boleh diambil oleh pihak ketiga anytime bila-bila masa saja data tu boleh diambil so kita sendiri kena elakkan daripada kita ambil masa yang panjang kita kita sedar saja telefon hilang gunakan kaedah ni jangan sekali sedar saja telefon hilang kelang kabut duk cari sana sini sana sini gunakan terus kaedah ni untuk kita pastikan telefon kita berada dalam keadaan yang kita dapat reset sepenuhnya kita ada masa bila orang curi telefon kita eh? okay? okey dan yang wanita yang anak gadis mungkin anak gadis atau cikgu-cikgu yang, yang perempuan mungkin saya risau sikit lah sebab bila dia pakai telefon atau aplikasi tadi lah ke apa dia letak dalam bag keluarkan berbunyi yang lah. itu saya risau untuk orang wanita sikit sebab bila dia pakai bag kadang-kadang dia cari telefon dia saja dah 5 minit sebab barang-barang dalam telefon dalam dalam bag ni dah macam almari kan kadang-kadang yang tu kena kemas-kemas sikit lah bag takut tengah-tengah duduk cari tu kita tertarik pegang sikit je dia dah bunyi ha, sementara nak telefon nak cari 15 minit kita duduk cari telefon je telefon kita duduk tengah bunyi sekuat-kuatnya Ah, ha, tu kena pastikan telefon apa bag kita bukan macam almari lah boleh dibawa ke mana-mana tu antara benda dia alright okay now kita beralih kepada topik yang lebih uh, simple sikit. Kita alih pada topik yang santai. Hari uh, ini kita selalu dengar berkenaan dengan scam, dunia scam. Semua orang cakap pasal scam, uh, love scam, oh, macam-macam scam. Saya tak risau berkenaan dengan scam. Saya rasa orang Malaysia ada yang dah mula celik. Dulu scam mungkin banyak kes-kes yang tinggi. Tapi sekarang ni, kita bukan takut dengan scam. Sebab scam ni kalau kita tak masukkan duit dia tak, tak tak ada masalah. Tetapi kita bila kita benda yang paling kita takut adalah link-link ataupun laman-laman web yang kita klik tu di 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 Facebook ni kadang-kadang kan kita pakai Facebook, dia keluar macam-macam berita, WhatsApp kita pun tekan link tu. Yang bahayanya bila kita tekan link yang kita tak pasti apa, yang kita tak tahu apa yang bahayanya adalah Kamera kita boleh diaktifkan daripada jauh. Bila kita tekan saja link tu, kamera tu akan diaktifkan daripada jauh. Dan juga location kita boleh diambil tanpa kita sedar. Ini kita panggil phishing technique. Dalam bidang godam ataupun dalam bidang intelligence, ini adalah phishing technique. Yang mana phishing technique ni kita tak tahu link tu adalah link yang sahih ke tak. Kadang-kadang kita tekan saja link, dia keluar pop up macam-macam. Okey, Tania, WhatsApp anda telah ini, itu ini, macam-macam pop-up keluar, tapi kita tak sedar. Kadang-kadang kamera kita diaktifkan secara uh, daripada dalam talian ataupun segala maklumat kita diambil tanpa kita sedar. Sebab tu saya selalu cakap, kita ada had kita bila menggunakan telefon. Okey. Kadang-kadang nak cakap pun salah, tak cakap pun salah, tapi kena cakap juga. Kita sampai dah tak ada tempat, dah tak ada masa dah kita guna phone. Even kita masuk toilet sekalipun, kita bawa telefon. Ha, ini hakikat dia lah. Bayangkan kalau kita tengah mengakses telefon dalam toilet, okay, kita akses telefon dalam toilet, kita baca Facebook, tak tahulah kenapa. Mungkin kot, seronok kot bila duduk dalam toilet tu, waktu tu dapat ilham macam-macam. Waktu tu lah nak baca, waktu tu lah nak tengok movie, waktu tu nak tengok macam-macam dalam toilet. Bayangkan bahayanya macam mana adalah bila kita menggunakan Facebook di dalam toilet, bayangkan eh. Tiba-tiba, bukan bayang yang dalam toilet buat apa bayangkan kita menggunakan telefon di dalam toilet kita tengah pakai kita tekan link konon nak membaca. tekan saja link tiba-tiba kamera kita aktif dia ambil gambar secara automatik waktu tu kita akan jadi manusia yang sangat menyesal dengan apa kita buat sebab bila kita dekat rumah bila kita pakai telefon dalam toilet, rasa-rasa kita nak pergi toilet ni, kita akan bersiap dulu ke? Oh, bang, tunggu kejap bang eh. Uh, ayah, Mak tunggu kejap nak pergi toilet. Kejap, kejap, nak pakai baju cantik-cantik. Tak, selalu kita masuk toilet tak ada punya baju cantik-cantik. Kadang-kadang, kita kita sendiri tahu macam mana kita dalam toilet. So, kita tengah pakai telefon, kita tekan saja link, automatik gambar kita diambil. Waktu tu, kita tak boleh salahkan siapa-siapa sebab kita kena tahu dalam dunia teknologi dia ada sisi gelap dia dia ada orang-orang gelap dia salah tu bukan orang-orang gelap saya terasa sorry minta maaf dia ada orang-orang yang mempunyai sifat-sifat untuk mengetahui apa orang lain buat ha, itu nama dia godam ataupun kita panggil black hat hacker black hat hacker ni sentiasa mencari jalan ma macam mana dia nak hack telefon orang So salah satu kaedah yang digunakan adalah menggunakan kaedah link. Sebab tu saya rasa mungkin di kalangan yang tengah live sekarang ni ada 200 lebih 300 lebih yang tengah live sekarang ni mungkin ada di kalangan sini yang pernah kena hack Facebook pernah kena hack Instagram sebab kadang-kadang kita receive satu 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 email ataupun satu SMS daripada SMS uh, daripada Instagram ataupun daripada Facebook mengatakan bahawa tahniah anda telah macam ni macam ni macam ni Instagram nak update ataupun Instagram nak bagi blue badge or whatsoever kita tekan saja link tu and then dia minta kita masukkan username dan password bila kita masukkan username dan password pihak ketiga dah tahu username dan password kita selepas tu pihak ketiga dah take over kita punya Instagram okay sebab itulah bila kita buat apa sajalah Instagram ke apa, pastikan kita receive email ke apa ke, kita pastikan bahawa benda ni adalah benda yang betul. Link ni adalah link yang betul. Supaya kita tak nak kita menyesal di kemudian hari. Okay? Alright. Dan bila kita buat benda-benda ni, kita kena ja sebagai anak muda eh, mungkin cikgu-cikgu mungkin tak tahu term-term yang digunakan. Okay, anak-anak muda kita kadang-kadang dia dah ada satu penyakit nama dia batak likes batak likes ya eh. batak likes ni maksudnya gila sangat likes gila sangat uh, orang nak follow dia gila sangat dan nak nak, nak ada kawan ramai-ramai bila kita dah jadi batak likes so so normally orang macam ni adalah orang-orang yang nak menjadikan diri dia famous ataupun dipanggil sebagai insta famous kehidupan insta famous ni saya tak kata salah ada ramai daripada kita dan mungkin ada di kalangan yang dalam 200 orang, 300 orang yang ada dalam live hari ni Mungkin bercita-cita untuk jadi famous menggunakan Instagram Dipanggil sebagai Insta-famous Okay Alright, nowadays tak perlu dah link untuk hack code hacker bijak-bijak sekarang Ya yeah, betul uh, Okay Okay Betul? Dia ada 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 link dia, ada orang yang tak menggunakan link, ada yang menggunakan. Tapi kita cakap pasal general, okey. Alright, untuk lebih faham. Dan bila kita nak jadi insta famous, saya tak kata insta famous semuanya teruk, tak. Okey. Kita boleh jadi insta famous, tetapi jadilah insta famous yang boleh memberikan kebaikan pada orang lain. Jangan jadi insta famous yang mana kita nak bawa produk ataupun kita nak review satu-satu produk, kita lupa sampai adab kita dekat mana. Ni masalah dia. Sebab bila nak jadi insta famous ni, kita kena ramai followers, kita kena ramai orang yang like kita, like Instagram kita. Dan kita jangan memperjudikan nasib kita hanya semata-mata untuk kita jadi insta famous. Betul. Saya tak nafikan insta famous kadang-kadang satu bulan boleh dapat sampai sepuluh ribu. Ada saya pernah tengok insta famous yang datang pada saya satu bulan boleh dapat tiga puluh ribu. Okay. Tetapi apa yang jadi, 30000 tu bermakna ke kalau kita punya privacy semua ter ter terkeluar ter di media. Dan ada satu ada juga di kalangan insta famous ni yang mana setiap perkara yang dilakukan nak makan pun ambil video. Nak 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 orang kata pergi kerja pun ambil video, nak berjalan ambil video, semua ambil video. Bila kita letakkan benda tu kita buat semua benda video kita buka privacy kita kita tak boleh salahkan orang lain kalau one day diri kita sendiri digodam oleh pihak ketiga sebab saya selalu cakap ada benda-benda yang kita kena limitkan hari ni cuba cuba kita perhatikan Okay, dulu kalau dulu eh saya cerita mungkin uh, 20 tahun 30 tahun lepas adik-adik uh, saya yang kat sini tak lahir lagi dulu dia ada satu program di radio uh, sampaikan salam Okay, sampai salam di radio. Kadang-kadang, kita dengar kat radio, orang call. Okay, DJ pun ambil lah jawab. Ya, Assalamualaikum. Ya, okay, nak sampaikan salam pada siapa? Dan orang yang pemanggil tu, yang si lelaki ni manggil saya nak sampaikan salam saya dan saya nak cakap uh, nak tanya apa khabar kepada mak yang tengah masak di dapur ayah yang tengah baca paper di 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 ruang tamu Okey adik ada dekat mana? Adik saya ada dekat rumah lah ni. Tapi mak dia ada dekat dapur, ayah dia ada dekat ruang tamu. Kenapa nak call radio? Nak kena sampaikan salam? Boleh je. Pergi sampaikan salam cakap terus dengan mak dia dengan ayah dia. Okey. Tapi hari ni kita mungkin gelak 20 tahun, 30 tahun lepas perkara ini berlaku. Tetapi kalau kita tengok pada dunia hari ini, benda yang sangat kelakar. Mak kita ada kat sebelah, tapi kita tak wish birthday mak kita sangat dekat sebelah. Mak, happy birthday mak. Apa yang kita buat adalah kita masukkan dalam Facebook, kita wish pula. Tak salah eh, tak salah. Tetapi kalau kita wishkan simple-simple tak apa. Tetapi nak mengucapkan kata-kata tu pun kadang-kadang kita ucapkan dalam Facebook, dalam Instagram. Bila tanya sendiri ada yang case yang mana mak ayah sendiri anak tak ucapkan happy birthday pun dekat telefon tapi dia ucapkan melalui Facebook. Adakah Facebook tu lebih penting daripada nak bercakap sendiri dengar suara mak. Okey. Ini yang kita kena tahu. Hari ini bukan apa saya tengok uh, dah jadi jadi satu tabiat. Dah jadi satu tabiat eh gitu. Okay. Eh pasangan ataupun saya percaya lah daripada berapa ratus yang orang yang ada kat depan saya mesti ada yang bercinta lah confirm saya boleh jamin mesti ada hantar gambar letakkan satu gambar kata selamat hari lahir sayangku moga berbahagia hingga ke akhir hayat bla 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 pergi makan letak gambar makan jemput makan sayangku apa pun semua eh nak jemput makan telefon je lah you, I, dah, na, nak makan ni, jemput makan dah tak payah tunjuk kat satu dunia kata you nak makan okay, bila you buat benda macam tu sebenarnya you menarik orang lain untuk mengetahui diri you you buka semua benda kat orang kepada public you punya privacy, you buka kepada semua orang dalam public okay, bila dia buat macam tu benda paling bahayanya adalah apa, orang tahu isi hati kita, orang tahu kita punya personality macam mana saya tak kata salah, kalau kita rasa nak buat, silakan tak ada masalah. Tetapi bila kita buat satu-satu perkara, kita kena berani untuk hadapi kalau orang kecam kita. Masalah kita adalah kita tak berani menghadapi bila orang kecam kita. Tetapi kita nak buat. Kita suka buat benda tu, tapi masalah dia bila orang kecam kita, kita tak boleh terima. Ni masalah paling besar. Okay, you nak orang hadap je apa yang you buat. So orang tak boleh tegur you orang tak boleh apa. Kalau tegur semua orang salah. Ni masalah dia paling besar. Bukan apa. Saya tak kata salah. Tetapi bila nak ucapkan silakan. Alhamdulillah bagus nak ucapkan untuk mak ayah happy birthday. Oh saya ber silakan. Nak ucapkan dekat pasangan kalau ada cikgu-cikgu yang dah kahwin nak ucapkan anniversary silakan. Tak ada masalah. Tetapi jangan berlebih-lebih. Cukup setakat itu. Jangan berlebih-lebih. Jangan setiap benda oh anniversary tak apa nak ucap tak apa. Tetapi selepas tu ada post-post lain pula. Ya Allah, I dapat bunga lah daripada dia. Ya Allah, you lah cinta hati I. You, kita pergi makan sini. Dia berborak pula dalam komen dengan dia punya pasangan. Dah, tak faham dah. Borak, nak borak, borak dalam WhatsApp. Tak payah nak borak benda-benda lain dalam dalam Facebook. Semua orang boleh tengok dekat situ. Okay? Bukan apa, kesian. Kalau dalam Facebook, you letakkan dalam Facebook, you nampak dekat situ ada katalah kawan-kawan you ada seribu orang kawan-kawan dalam Facebook bukan apa seribu orang ni mungkin ada enam ratus orang yang baca post you tu kesian kat dia orang takut dia orang termuntah baca benda-benda macam tu okay. kesian kat dia orang takut dia orang termuntah baca kat ya Allah macam ni sebab kita percaya ataupun tidak cuba tengok-tengok eh saya tak tahu lah saya saya bercakap bukan berdasarkan kajian daripada yang mengagut saya bercakap berdasarkan saya buat ceramah sendiri 400 orang uh, 400 tempat 500 tempat dalam tempoh dalam tempoh 8 tahun saya buat ceramah ni hakikat dia kita jadi manusia yang dua alam dalam Facebook kita jadi manusia yang sangat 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 baik kitalah orang paling romantik kat dunia lah bagi tahulah siapa-siapa kalahnya kita jadi manusia paling romantik kat dunia tetapi dalam dunia realiti, kita lah manusia yang paling tak banyak kesabaran. Kita dalam Facebook, kita letak sabar itu indah, ya Allah, ya Tuhan ku. Sabar itu boleh mendidik hati kita. Macam-macam kita letak post. Tapi, tapi, yang paling bahayanya adalah, kat mana? Yang paling bahayanya? Yang paling bahayanya. Dekat dalam realiti, kitalah manusia paling tak sabar. So dalam Facebook tu bukan diri kita. Sebab tu kita menjadi manusia dua alam. Kita bercakap dalam Facebook konon indah-indah. Kita berdoa dalam Facebook indah-indah. Tapi dalam dekat luar kita bukan macam tu. Sebab tu lah dia nama, namanya sebagai fantasy. So kita tak perlu ada split personality yang macam tu. Sebab dalam hidup kita, kita ada satu personality cukup kata, tak perlu nak, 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 apa nama, jadi orang-orang yang macam, tahu tak, dulu orang panggil sesumpah, sumpah ni dia bertukar, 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 bertukar kan. Uh, so, kita tak perlu sebab ada orang, dia menggunakan Facebook sebagai tempat rujukan nak cari info, betul, tak ada masalah. Silakan, sebab ada benda-benda information yang bagus, betul. Ada orang gunakan Facebook social media untuk tujuan dakwah, betul, silakan, tak ada masalah. Tetapi, bila kita menggunakan Facebook, bila kita naik satu status, okey, tak ada masalah. Kita amal apa yang kita status. Kita naikkan status. Jangan kita jadi manusia sesumpah dekat situ. Uh, ini saya nasihat kepada semua orang. Saya nasihat kepada diri saya juga. Sebab kita tak tahu mungkin ada orang yang tak puas hati dengan kita. Right? Dan hari ini pun kita tengok kita terlalu bangga. Saya pun tak faham hari ini. Mungkin Sebelum ni pun saya banyak kena kecam juga bila saya bagi sesuatu statement yang tak memihak kepada netizen. Saya bukan memihak pada netizen, tetapi saya bercakap berdasarkan ni, apa yang kita buat ni lagi 20 tahun 30 tahun lepas, ke depan nanti kita tak nak menyesal. Hari ini kita terlalu bangga dengan netizen kita. Kita terlalu berbangga dengan tentera bawang kita hari ni, kita tak perlu nak letakkan satu komen-komen bila kita lalu, kita tengok satu benda. Jangan kita terlalu mudah untuk komen dalam satu satu post. Okay? Komen yang memberi impak positif tak apa. Tetapi, kita selalu jadi mata lalat. Ada orang yang macam tu. Semua dia jadi mata lalat. Semua orang salah. Dia je betul. Okay? Dan kita tak perlu nak jadi ustaz dalam Facebook. Kita tak perlu nak jadi seolah-olah. Kita ni hebatlah netizen Malaysia kadang-kadang dia jadi ustaz, kadang-kadang dia jadi politician, kadang-kadang dia jadi raja dan dia tahu semua benda. Okay. Dalam hidup kita, kita menggunakan social media ni hanya sebagai orang kita bukan sebagai priority kita tetapi sebagai tempat untuk kita mendapatkan lebih knowledge kita mendapatkan teknologi yang terbaru okey cukup setakat tu itu yang terbaik sebenarnya Okay, kalau kita siasa beringat ke arah tu, kita tak akan terjerumus kepada benda yang lebih teruk. Ramai orang cakap, apa nama, apa masalah Encik Rizman? Kita orang share. Betul. Cuba kita tengok eh. Kenapa kadang-kadang viral ni boleh berlaku? Sebab tangan kita. Tangan kita. Kalau kita viralkan benda yang baik, tak apa. Tapi masalah dia, benda yang tak baik pun kita viralkan. Orang cakap, mesti ada yang cakap, eh mana ada, saya tak buat pun benda tu. Betul, dia tak buat. Tapi kadang-kadang ada segelintir yang mana, contoh, ada satu post video di dalam Facebook. Bila kita nampak macam, eh ya Allah, teruknya benda ni. Apa yang kita buat adalah kita share, lepas tu kita tulis pula kat tu, uh, untuk semua, jangan ikut apa orang ni buat dalam video. Bila kita sebut jangan ikut apa orang ni buat dalam video, secara tak langsung kita menjadi penyumbang kepada satu share lagi kepada orang lain. Okay, saya baca ya. Eh. <laughs> okay, ni cikgu ke Rozana binti Baharan. Kadang-kadang dia jadi doktor komen vaksin. Okay, pasal vaksin ni saya memang memang tak nak cakap apalah sebab ramai sangat doktor-doktor jadian di dalam di dalam uh, Facebook apa semua. Apa yang benda yang kita buat bila kita baca kalau kita tak faham, kita tanya pada yang ahli ataupun kita tanya pada yang pakar. Kalau doktor, kalau benda kita tak faham berkaitan dengan medical, tanya kepada yang pakar, tanya doktor. Tetapi bila kita tak faham, kita tanya kepada orang yang lebih tak faham pada kita, dia jadi bodoh kuasa dua dekat situ. Sebab tu bila orang ni pula share lagi kepada orang yang tak faham, orang yang tak faham ni pun share lagi kepada orang lain, dia jadi bodoh kuasa tiga. Lama-lama bodoh ni dia jadi berkuasa-kuasa dekat situ. Yang saya sebut perkataan bodoh ni sebab apa? Itulah kebodohan yang kita buat kadang-kadang kita tak nampak. Tetapi bila benda tu jadi viral, ini yang jadi masalah dekat kita. So kita jangan terjebak dalam golongan yang menjadi bodoh kuasa satu, kuasa dua, kuasa tiga, kuasa empat, kuasa berapa sekalipun. Kalau kita rasa benda ni eh betul tak betul. Okey, dah cukup. Jangan share. Stop dekat situ. Itu je. Benda-benda yang boleh menyelamatkan kita. Bukan apa? Kita kena ingat uh, tak kisah apa agama sekalipun. Semua agama menganjurkan kita untuk bercakap benda yang baik, buat benda yang baik. Tak ada lagi saya dengar agama ni cakap, "Oh, you boleh buat benda jahat, you boleh pergi mengumpat." Oh, agama ni cakap, "You boleh buat tulis je benda-benda negatif." Tak ada tak ada lagi mana-mana agama menganjurkan kita untuk buat benda-benda tu. Semua agama ajar kita buat benda yang baik, cakap benda yang baik, tulis benda yang baik. Tapi bila kita kita yang yang menulis sebenarnya bukan melibatkan agama dah di kita sendiri yang menyebabkan benda-benda tu berlaku. Okay? Alright. So kita berbalik tadi pasal dunia dunia share ni. Kadang-kadang macam kita kata, kita kena semak balik. Lepas ni balik, check balik kawan-kawan kita. Okay, kawan-kawan kita, kita kenal tak? Kalau kita tak kenal, ha, itu masalah paling besar. Bukan apa, bagi saya macam kalau kawan kita tak kenal tu, bila dia duduk di kalangan 200, katalah kita ada 300 orang kawan-kawan dalam Facebook. Kalau dia duduk di kalangan 300 orang dalam Facebook ni, bayangkan you hanya kenal 50% lagi. 50% lagi you tak kenal. Apa yang jadi adalah 50% ni yang you tak kenal, duduk tengok perangai you post macam-macam macam ni post itu, post ini, post gambar itu, post gambar ini you tahu ke di kalangan 50% yang you tak kenal ni mungkin di kalangan ni adalah hacker mungkin di kalangan ni adalah orang-orang yang nak mengambil kesempatan dekat you you tak tahu so apa yang kita buat adalah jalan yang terbaik adalah kita hanya berkongsi benda-benda yang tidak memberi impact negatif kepada kita ataupun yang tak akan kena balik kepada kita Alright. Jangan jadi orang yang mencapap. Uh, ini bahasa budak muda. Mencapap. Mencapap maksud dia mencari publicity. Okay. So kita tak perlu nak mencari publicity dalam social media whatsoever. Kalau kita orang yang terbaik, kita akan kenal sebagai orang terbaik. Sekarang ni lebih parah lagi, dulu tak apa ada Facebook saja, up post dalam Facebook, up status dalam Facebook. Sekarang ni up status dalam WhatsApp pula bergaduh sana sini sana sini sini oh bubuh status dalam WhatsApp yang saya lebih tak faham kadang-kadang bergaduh dengan mak cik kedai pergi kedai bergaduh dengan mak cik kedai yang balik up status dekat dalam WhatsApp status tu mak cik kedai tu ada ke nak baca you tak kenal pun mak cik kedai tu yang you up status tu nak bagi siapa baca you bergaduh dengan mak cik kedai you bercakap dengan makcik kedai tu sendiri apa yang you tak puas hati bercakap elok-elok dengan makcik kedai tu tapi you tak bercakap elok-elok you balik you duk maki hamu dalam whatsapp status kalau you ada seribu orang kawan dalam whatsapp tu semua orang duk baca tu semua orang duk rasa macam eh dia ni marah kat aku ke dia ni marah kat aku apa kita yang mengundang negativity dalam diri kita tak kisahlah sama ada benda ni cikgu ke benda ni pelajar ke apa tak puas hati cakap depan-depan cakap elok-elok ni bukan ni, inilah masalah fantasy kita sebab kita rasa macam whatsapp tu hak kita kalau you nak up status betul-betul boleh you up rasa macam tak boleh Syed Rizman saya kena up status juga kalau tidak hidup saya tak sempurna tanpa up status boleh tak ada masalah you up whatsapp status you buat private mode you sendiri boleh baca sama juga macam Facebook you up you punya post you buat private to you you sendiri baca tapi masalah dia orang yang tak bersalah orang yang tak tahu apa-apa Duk buka you punya WhatsApp status, duk nampak benda yang macam semua orang salah, orang ni salah, orang ni salah, orang tak tahu you cakap pasal siapa. Dan makcik kedai tu baru you jumpa tadi, you tak ambil pun nombor telefon dia, bertukar WhatsApp pun tak ada. Makcik kedai tu pun tak baca you punya WhatsApp status. Ni masalah kita. Kita meluahkan pada tempat yang tidak betul. So kita belajar-belajar nilai. Sekarang ni bukan apa, kalau kita tengok balik, kita kena jadi orang yang sabar. Kalau rasa nak marah ke apa semua, tak perlu nak tunjuk kat satu dunia, you tengah marah. Kalau you bahagia, tak perlu tunjuk kat satu dunia, you tengah bahagia. Kita faham, ada yang cakap saya bukan apa, bila saya bahagia, saya letak dalam status saya, saya nak semua orang mendoakan kesejahteraan kan kebahagiaan saya. Betul. Tak ada masalah. Buatlah. Kalau rasa nak buat. Tapi kalau orang kecam, janganlah marah sebab oh nanti, bila kena kecam you cakap pula oh ini aku punya Facebook aku punya sukalah masalahnya memang kau punya Facebook tetapi kau letak bagi orang lain baca suka hati orang jugalah nak kecam so kita kena jadi orang yang memang berlapang dada bila kita menggunakan Facebook menggunakan social media kita jadi orang yang berlapang dada jangan sakit kepala kepada benda-benda yang tak perlu ini balik dia fikir, Ya Allah, orang ni tak suka aku, orang ni mengata pasal aku, orang ni lantaklah. Begitu. Sebab itulah dunia teknologi. Yang mana inilah dunia fantasi yang kita tak boleh elak langsung benda tu daripada tak berlaku. Apa yang kita buat hari ini kita kena terima. Se, Se Sebaik mungkin kita kena terima. Okay, dan uh, antara isu-isu yang melibatkan fantasi dunia cyber ni macam saya kata selalulah, kalau nak beli barang ke apa ke, hati-hati. Nak berkawan anak-anak muda sekarang ni hati-hati. Bukan kata tak boleh kawan, carilah kawan yang betul. Cari kawan yang boleh membantu kita untuk menaikkan semangat kita. Dan yang paling menyedihkan, saya minta maaf hari ini saya bercakap juga ada student kat sini uh, okey. Kalau kita boleh melayari Facebook bagi kat kita Facebook. Bagi kat kita social media. Okey, bagi kat kita social media daripada pagi sampai pukul 12 malam kita boleh pakai internet betul kita boleh pakai social media tetapi okey macam mana kita nak tegur orang macam tu yang suka post-post story macam tu okey kejap lagi saya jawab macam mana eh dia tak ada satu kaedah yang tepat kejap lagi saya jawab kalau apa nama anak-anak kita bagi kat kita okey pelajar-pelajar semua yang ada depan saya ah ni abang nak cakap abang abang lagu eh abang nak cakap kalau kita boleh main game bagi kita daripada pagi sampai ke tengah hari sampai ke petang sampai ke malam kita boleh main game kita boleh berwhatsapp kita boleh tengok Insta apa Instagram social media yang lain jangan sampai sekarang ni PDPR kita bagi alasan kata uh, kita tak boleh masuk kelas okay. saya pernah eh saya pernah pergi ke sekolah-sekolah yang mana mungkin kawasan luar bandar cikgu dia kata itulah cikgu Rizal susah sebab pelajar-pelajar ni kata dia orang tak ada internet, susah dapat internet apa semua. Saya kata macam mana susah dapat internet? Bila saya buat satu scanning kawasan tempat tu ramai je yang pelajar-pelajar dok main Facebook. Tapi bila bila masa PDPR <coughs> tak boleh masuk. Okay? Uh, so bila masa pembelajaran secara online apa semua, biar cikgu bercakap sendiri. Cikgu pun kelakar eh, kadang, -kadang bercakap seorang-seorang <laughs> kata, kata kan. Uh, so kita kena meraihkan dalam dunia sekarang saya cakap Uh, kita nak berjaya orang yang pertama yang kita kena hargai adalah mak ayah kita Selepas tu adalah cikgu-cikgu kita Sebab saya duduk di sini orang cakap sebagai intelligence uh, unit Saya buat bisnes saya sendiri, saya kongsikan sedikit Saya bukan asal daripada sekolah-sekolah yang hebat Saya pun dulu sekolah-sekolah yang sekolah biasa je uh, Dulu ada kes gaduh, ada kes apa saya dulu sekolah menengah kebangsaan Datuk Set Omak. Syed Omak uh, Jalan Setana. So sekolah biasa, sekolah yang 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 uh, bukan orang kenal macam uh, star website. Tapi bila kita nak ubah diri kita, saya selalu cakap kita buat baik dengan cikgu kita. Bukanlah saya kata saya yang terbaik, tapi ada di kalangan cikgu-cikgu saya yang ada sekarang ni yang saya panggil untuk join saya ceramah apa semua walaupun dia orang dah pencen saya panggil dia orang join untuk ceramah ada saya tak perlu sebut lah nama cikgu-cikgu tu sebab ada cikgu-cikgu yang dia tahu siapa dia saya panggil join saya ceramah berkolaborasi apa semua sebab bagi saya itu hubungan yang memang buat saya duduk di mana saya duduk sekarang ni Okay saya boleh bercakap dengan pelajar-pelajar saya boleh bercakap dengan semua orang sebab saya bukan datang daripada golongan yang memang kaya raya tak saya percaya bahawa dengan ilmu saja yang boleh buat kita duduk kat mana kita duduk sekarang ni dan dengan kita berbuat baik dengan cikgu kita lah kita boleh berada di mana yang kita berada sekarang ni kita tak perlu mencari satu benda mungkin ada di kalangan pelajar ni yang mana cabaran untuk cikgu-cikgu juga kadang-kadang uh, pelajar-pelajar mencari sos-sos luar untuk belajar tak ada masalah kadang-kadang dia balik dia argue pula dengan cikgu dia cikgu saya tengok daripada youtube dia cakap macam macam macam, -macam ni cikgu buat macam ni -macam, macam macam ni no cikgu ni ini salah cikgu pula salah kata so kadang-kadang bila kita nak menegur ada cara kita nak menegur so macam tadi adik tadi tanya macam mana kita nak menegur kawan-kawan kita dalam facebook okey ada cara kita nak menegur jangan sesekali peli balik dalam tu Okay, kadang-kadang kita bila orang post kita tak puas hati dengan post tu kita pula up status, kita peli-peli orang tu. Jangan peli-peli. Ada masa kita perlu diam dan ada masa kita just buat baik dengan dia, bercakap baik, benda-benda baik dengan dia. Tak perlu nak status, nak kena peli sana, peli sini. Jangan menghasut satu sama lain untuk membenci orang lain. Okay, itu antara benda yang saya pegang kunci daripada dulu sampai sekarang. Selama 8 tahun, 9 tahun daripada saya budak yang dulu tak boleh cakap English langsung and then sekarang Alhamdulillah saya boleh berceramah depan Mak Saleh sekalipun tapi itu adalah berkat daripada mak ayah saya, berkat daripada cikgu-cikgu saya sebab bukan perlu, anda tak perlu, bukan orang kata apa, penentu dia bukan sebab anda bijak, tak benda tu adalah sebab keberkatan tak kisah cikgu mana yang ajar ada cikgu mana yang anda tak suka itu adalah keberkatan jangan sesekali dunia sekarang ni lebih menakutkan tak puas hati dengan cikgu buat satu grup whatsapp kutuk cikgu Okay, sama juga dengan cikgu-cikgu kalau ada sekarang ni pun saya minta maaf kalau tak puas hati sama sendiri jangan buat satu grup kutuk pula kawan macam ni Okay, dan pelajar-pelajar sekalipun tak puas hati sama-sama kawan pun jangan buat satu grup whatsapp kutuk each other sebab benda ni adalah benda yang tidak membina Kenapa? Saya kata Bila kita tengah kutuk Katalah dalam kawan kita tu ada 20 orang Ataupun ada 10 orang dalam grup Kita tak tahu 10-10 orang ni Betul-betul side kita ke tak? Bayangkan kalau benda nak jadi Salah satu daripada orang tu Screenshot hantar pula kat orang yang kita kutuk tu Apa nak jadi? So akan jadi lebih panjang Dia punya bergaduh sana sini awak so, Benda ni lah yang kita kena jaga supaya benda ni adalah benda yang harmoni. Teknologi ni bukan sebagai hero untuk dalam dunia kita, bukan sebagai panduan dalam dunia kita. Tak, salah. Teknologi ni hanyalah menjadi komplement kepada kehidupan kita. Jangan rasa teknologi ni sikit-sikit cari teknologi. Cukuplah saya rasa banyak kita nak cari cari nak cari makan pun kadang-kadang kita gunakan teknologi. Tak ada masalah silakan. Kita nak cari waste pun kita gunakan teknologi. Tapi betapa degilnya kita, waste suruh masuk kiri, kita masuk kanan sebab kita rasa kita lebih betul daripada waste. Itu masalah dia. So, kita menggunakan teknologi ni sebagai pemudah cara tetapi bukanlah sebagai hero dalam dunia kita sekarang ni. Itu nasihat saya kepada semua para pelajar dan um, bukan para pelajar sajalah siapa-siapa yang menonton live ni. So, kita kena ingat apa saja yang kita buat ni akan menjadi apa nama? tanggungjawab kita lagi 20 tahun 30 tahun akan datang untuk kita menjawab setiap soalan daripada orang nanti. Sebab 20 tahun 30 tahun kita datang akan datang kita tak tahu lagi. Apa yang kita viralkan hari ni Allahuakbar. Minta maaf eh, ofis sebelah saya tak tahu kenapa waktu ni dia buat construction. <laughs> saya minta maaf banyak-banyak. Mungkin ada gangguan bunyi sana sini. Tapi a uh, okey, saya rasa sampai setakat dulu uh, setakat ni dulu. Saya punya uh, perkongsian kalau ada masalah ataupun uh, apa saja information yang nak bertanya kepada saya, boleh terus a uh, contact saya di WhatsApp di nombor 012 574 7904 012 574 7904 tapi janganlah ada juga yang di kalangan sebelum-sebelum ni peserta sebelum ni pukul 3 pagi WhatsApp saya <laughs> nak minta tolong telefon hilang lah itulah ini okey ada masalah jangan sampai pukul 2 3 pagi pun uh, masih WhatsApp so kalau ada masalah insyaallah bagi tahu kepada saya dan bukanlah saya kata setiap benda tu saya boleh selesaikan tetapi at least saya boleh berkongsi apa pengalaman saya yang ada supaya kita boleh sama-sama membantu -sama untuk kita tak terjebak dalam dunia fantasi yang boleh memudaratkan diri kita di masa hadapan. Setakat tu dulu uh, saya punya perkongsian terima kasih kepada pihak sekolah kerana menjemput dan insyaAllah uh, agak-agak tak, tak serik lah untuk jemput lagi. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih sangat-sangat eh. Ha, eh ucapkan kepada uh, Encik Muhammad Rizman bin Azhari. Eh saya dengar tau. <laughs> Aduh. Sangat-sangat tak lain. Eh. Ha, saya rasa eh rata-rata uh, apa komen tengok eh komen-komen dan juga uh, apa penonton eh sangat berterima kasih eh. Ha, eh kepada yang penceramah kita eh sebab banyaklah uh, ilmu yang i saya pun kadang alamak terkena juga kan. <laughs> Okey saya faham. Okey baiklah. Kita ada lagi masa sedikit uh, ada tak sesiapa uh, di dalam uh, komen chat ni nak uh, bagi sedikit apa soalan ke? Ada ke saya? Uh, tengok ni. Semua kata sangat-sangat uh, bermanfaat. Okey. Uh, saya rasa banyak eh uh, apa perkara yang kita telah banyak buat salah sebenarnya yang kita tak sedar betul tak? Ha okey. So pada saya kurangkan kontroversi eh tingkatkan prestasi. prestasi. Okey baiklah. <laughs> okey jangan lupa eh kepada para penonton semua link kehadiran tadi eh ada tertera di chat sila isi eh untuk mendapat e-sijil kehadiran. Okey. Ada Hmm, tak ada ha, ah yeah. ya okey okey majlis ilmu kita hampir melabuhkan tirai okey setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada uh, penje jemputan penceramah kita eh atas kesudian menerima lamaran kami eh memberikan ilmu-ilmu yang sangat bermanfaat kepada kita semua eh dalam melayari hidup apatah lagi dalam musim pandemik Covid ni Betul tak hmm okey so Seterusnya, diucapkan juga terima kasih kepada para penonton alam maya, pengetua SMK Perempuan Methodist Puan Sajita Tajikor barisan pentadbir, guru-guru, murid-murid, tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Di atas dahan burung tempua melihat rusa tepi perigi. Salam perpisahan untuk semua lain masa bersua lagi. Okey. Bunga seroja di atas para jatuh ditimpa buah berangan. Andai kata tersilap bicara, kemaafan juga kami pohonkan. Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam. Terima kasih semua.